Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita pagi Sabah edisi Rabu 28 September 2022. Saya Enisia Daulus. Kerajaan negeri telah melancarkan portal skim Jaya Usahawan Muda Syabas merupakan program yang disuarakan generasi muda bagi membantu belia mengembangkan perniagaan sedia ada mahupun perniagaan baharu. Sebanyak 10 juta ringgit suntikan dana kerajaan negeri diselia oleh Kementerian Belia dan Sukan Sabah dengan kerjasama Institut Kerjasama Kerajaan dan Rakyat Ikrar. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Haji Jinor dalam kenyataannya berkata, bantuan kewangan ini digunakan membantu belia memulakan perniagaan setelah kehilangan pekerjaan akibat pandemik COVID-19, membantu usahawan belia mengembangkan produk selain membantu membina rangkaian antarabangsa melalui aktiviti perniagaan, ekspor dan import. Sasaran program ini adalah belia Bumi Putra Sabah berumur 18 hingga 40 tahun. Maklumat lanjut layari laman web rasmi Syabas. Datu Sri Haji J. Turut menyampaikan cek curah syabas kepada Menteri Belia dan Sukan Sabah, Datu Elron Angin. Program jualan keluarga Malaysia (PJKM) terbukti berupaya membantu meringankan beban kos sara hidup rakyat di negara ini. Program itu juga memperlihatkan keprihatinan dan kesungguhan kerajaan membantu rakyat yang terbeban dengan peningkatan harga barangan keperluan pada masa kini. Pemimpin pembangunan masyarakat kawasan Sulabayan, Abdul Manan Haji Indanan berkata, kelebihan PJKM ini menawarkan pelbagai barangan keperluan harian, dijual dengan harga sehingga 20% lebih murah berbanding harga pasaran. Program ini merupakan program yang terbaik untuk membantu keluarga masyarakat di kawasan Sempurna ini, terutama pada hari ini fokus kita kepada kawasan Dun Sulabayan. Alhamdulillah mereka sudah bersedia dari awal pagi lagi untuk beratur membeli barangan-barangan asas yang telah disediakan oleh PH Ganjur untuk mereka beli dengan harga yang amat murah. Abdul Manan turut mengingatkan peniaga agar tidak menaikkan harga barang sesuka hati demi mendapatkan keuntungan segera. PJKM berlangsung selama lima hari itu mensasarkan manfaat kepada 3000 ketua isi rumah di daerah Semporna. Majlis Pelancaran Rumah Mesra Sabah Maju Jaya SMJ dijangka akan disempurnakan Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jinor 11.30 pagi ini. Ikuti perkembangan terkini di Perkarangan Rumah Budaya Kuala Penyu bersama Nirona Newman. Baik, terima kasih. Sebanyak 1,500 unit rumah mesra Sabah Maju Jaya SMJ bernilai kira-kira RM70,000 -kira setiap satu akan diberikan secara percuma kepada rakyat Sabah yang memerlukan termasuklah di daerah ini. Program perumahan ini merupakan inisiatif baharu di bawah teras modal insan dan kesejahteraan rakyat dalam halal tujuh Sabah Maju Jaya. Dan untuk mendapatkan maklumat dengan lebih lanjut, ketika ini bersama saya, Setiausaha Tetap Kementerian Pembangunan Luar. Or Bandar Sabah Puan Norlija Danin. Baik puan sejauh manakah kejayaan usaha kerajaan mediakan konsep rumah mesra ini. Okey, uh, sejurus saja uh, yang amat Berhormat Ketua Menteri Sabah memberi uh, pengumuman bahawa Uh, ...pelaksanaan rumah mesra SMJ ini akan dilaksanakan di seluruh uh, Sabah dan uh, dia telah dinyatakan bahawa 1,500 unit rumah akan diagih-agihkan di seluruh daerah di Sabah. Jadi uh, bila saja ada pengumuman ini, Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah telah uh, mengenalpasti beberapa uh, mekanisme... untuk pelaksanaan peminaan rumah mesra uh, mesra SMJ dan apa yang kita boleh uh, pastikan bahawa Kriteria dia adalah penerima itu mestilah yang berdaftar kepada eKasih di daerah berkenaan dan orang-orang yang daif dan juga yang mendapat bencana-bencana menghadapi bencana alam seperti banjir atau kebakaran dan uh, sudah pasti bahawa penentuan kepada penerima ini akan ditentukan oleh pejabat daerah di mana yang telah dikenal pasti oleh pegawai daerah sendirilah untuk memastikan penerima ini benar-benar layak untuk menerima uh, bantuan uh, rumah mesra SMJ. Agaknya berapa penerima bantuan rumah mesra ini uh, di setiap dun? Okey, sebanyak 20 uh, buah rumah mesra uh, SMJ akan diagihkan pada setiap 73 adun lah dun. Jadi uh, kita akan membuat pelaksanaan ini bermula pada tahun ini dan akan dilaksanakan untuk tahun-tahun de tahun depan juga. Ya. Baik, apakah pandangan dan harapan uh, Puan tentang kesungguhan kerajaan menyediakan rumah mesra ini? Secara pribadi saya menganggap bahwa ini adalah usaha yang sangat murni dan julung-julung kali kerja negeri memberi satu buah rumah mesra sosial yang lengkap untuk penerimanya di setiap daerah dan adalah diharapkan dengan pelaksanaan ini ia akan antara yang dapat memberi manfaat kepada penduduk daerah tersebut membasmi kemiskinan tetapi juga ia boleh memberi satu manfaat kepada seluruh keluarga isi rumah tersebut terima kasih Baik, terima kasih atas perkongsian yang diberikan oleh Setiausaha Tetap Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sabah, Puan Nurleja Danin. Saya kira itu sahaja laporan yang dapat kami kongsikan setakat ini. Kembali ke studio, silakan. Ya, beralih perkembangan harian COVID-19. Jumlah kes baharu semalam adalah sebanyak 164 kes. Tiada kes kematian direkodkan. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Masidi Manjun, Kota Kinabalu, Tawau, Sandakan, Tuaran dan Penampang kekal dengan catatan kes dua angka. 233 pesakit sedang menerima rawatan di hospital, 6 orang ditempatkan di ICU manakala 3 orang lagi memerlukan alat bantuan pernafasan. Sebuah pusat penyembelihan ayam di Sandakan ditutup dua hari dan dikenakan kompaun dalam operasi rumah sembeli. Manakala dua pusat sama turut dikompaun RM2,500 serta satu lagi premis sembelihan mencapai tahap memuaskan memperoleh markas 97%. Pegawai Kesihatan Kawasan Sendakan, Dr. Johari Awang Besar berkata, tindakan itu diambil berikutan pusat berkenaan gagal mematuhi Perkara 9 Peraturan Kebersihan Makanan 2009 kerana tidak memiliki Program Jaminan Keselamatan Makanan PJKM, antaranya tidak mewujudkan pegawai kualiti. Saya berharap cuaca tiba, tiba masanya Sendakan ini Majoriti ada sijil uh, mesti PJKM ini. Semana-mana yang, yang dekat-dekat hampir itu kita akan sasarkan pada tahun 2023 mereka mendapat sijil mesti. So bila ada sijil mesti, kita kena tahu bahawa kilang atau rumah sembelih itu memang bersih dan selamat. Maka komuniti ataupun penduduk sanakan kalau beli ayam-ayam ini, kita rasa sangat-sangat confident. Beliau berkata demikian selepas operasi rumah sembelih di Sandakan. Terdapat enam pusat penyembelihan ayam beroperasi di Sandakan. Kerajaan Sabah sentiasa memastikan kebajikan penduduk dalam Dun Lumadan tetap dibela, terutama daripada segi kemudahan bekalan air bersih. Justru antara yang dicadangkan adalah membina dua tangki penyimpanan air bersih di Kampung Bangkalak dan Kampung Suasa. Ketika ini kita memang melihat populasi manusia bertambah dan juga bilangan rumah juga semakin bertambah dan sudah tentu kita akan melihat di masa 10 tahun 20 tahun ini kalau kita tidak mencadangkan daripada awal kita mengalami kritikal juga lagi masalah air. Ruslan berkata demikian selepas melawat tapak cadangan projek tangki penyimpanan air bersih di kedua-dua kampung terbabit di Beaufort. Beliau turut menekankan pentingnya menangani gangguan bekalan air bersih di Kampung Suasa memandangkan kampung itu juga terkenal sebagai destinasi eko pelancongan. Putra and Associates, Politeknik Kota Kinabalu dan Yayasan Sabah College of Technology (YSCT) jalin kerjasama strategik bagi menyedia peluang pekerjaan kepada graduan tempatan dalam bidang industri takaful. Ia merupakan langkah proaktif membantu graduan mendapatkan pekerjaan selepas tamat belajar dan pendedahan awal semasa belajar. Majlis menandatangani sijil kerjasama di Metrai Antara Putra dan Associate diwakili Haji Pengiran Putra Haji Pengiran Omar, pengarah Politeknik Kota Kinabalu diwakili Dulah Muluk, manakala Hajah Nur Afiyah Haji Ampong mewakili Yayasan Sabah College of Technology YSCT. Pengurus Putra and Associate Haji Pengiran Putra semasa ditemui menyatakan kolaborasi tersebut bagi meningkatkan kadar kebolehpasaran sekaligus menyediakan peluang latihan kepada graduan. Pelbagai agensi kerajaan mahupun swasta terus membantu mempertingkatkan promosi pelancongan di negeri ini ya bagi merancakkan semula sektor tersebut setelah sekian lama terjejas oleh pandemik COVID-19. Terbaru, agensi jomcutibah.com management mengambil inisiatif mempromosi pelancongan di negeri ini melalui pembangunan bakat belia kebudayaan dengan mengadakan karnival promosi pelancongan Sabah yang telah bermula sejak Ogos sehingga November. Kita fokus uh, tempatan dulu uh, terutama di Sabah and then mungkin kita akan membuka serah uh, semanjung dan seterusnya kita akan membuka uh, ke, ke luar negara dengan mem promote artis-artis kita daripada segi tempat pelancongan terutamanya dan artis kita daripada penarian, daripada penyanyi. Beliau turut berharap agar dapat bekerjasama dengan Kementerian Pelancongan melibatkan program seumpama. Lebih seribu pengunjung menghadiri hari terbuka Kolej Universiti Yayasan Sabah UCSF yang berakhir semalam. Program tersebut memudahkan ambilan pelajar baharu yang berdaftar secara terus di UCSF selain pelbagai acara lain. Okay, antara lain, kita telah ada sesi um, Sevening Scholarship Information Session bersama UCSF. Kita juga telah menganjurkan kita telah ada majlis penyerahan zakat daripada pihak Bank Islam Malaysia Berhad kepada UCSF bagi asstaff yang ada di UCSF. Kita juga ada majlis penyerahan tawaran beasiswa dan pinjaman Yayasan Sabah bagi ambilan terdahulu pada tahun ini. Lebih 100 pelajar telah didaftarkan untuk ambilan September khususnya melibatkan pengajian berkaitan pelancongan di peringkat diploma dan ijazah sarjana muda dengan tawaran beasiswa Yayasan Sabah dan beasiswa Kerajaan Negeri Sabah. Program pengajaran dan pemudahcaraan PDPC bertema baharu langkah proaktif Kementerian Pendidikan Malaysia KPM perkas sistem pentaksiran bilik darjah di seluruh negara. Ini seiring dengan literasi pembelajaran abad ke-21 PAK 21 memfokuskan pemantapan pengurusan pengajaran dan pembelajaran selain memantap pedagogi warga pendidik itu saya mengharapkan program seumpama ini sentiasa di apa namanya di dan diadakan di peringkat guru-guru karena program-program seumpama ini boleh mengangkat martabat dan juga pendidikan terutama sekali di daerah Senakan lebih menjurus kepada menghasilkan murid-murid yang cemerlang dan hasrat kita di Pili Senakan untuk melahirkan untuk menjadi salah satu daerah yang menyumbang kepada kecemerlangan pendidikan Sabah akan tercapai mereka ditemui selepas perasmian program wacana ilmu Pak 21 pentaksiran PDPC bertema peringkat daerah dihadiri 42 guru melibatkan 22 sekolah rendah di Sandakan. Baik sekian berita pagi Sabah untuk kali ini dengan itu saya Inesia Daulas salam keluarga Malaysia.